Satu, dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di partai kedua ada Bang Iwan yang berpasangan dengan Panton versus Maul Arif. Bang Iwan servis 2-0. Satu, dua. Dua sama. Dua sama. Dua sama. Tiga, dua. Dua, tiga. Tiga sama. Empat, tiga. Enam, tiga. Tiga, enam. Empat, enam. Lima, enam. Enam sama. Enam sama. Tujuh, enam. 86 96 69 9 kira-kira. Kayu. Oh. 9 7 89 9 sama 10 9 11 9 12-9 9-12 10-12 11
kan lu. Iya benar. Iya. 13 11. Max point 14 11. 3 poin set pertama dimenangkan pasangan Bos Iwan Pak Anton ya, skor 15-11. 15-11. Ngesangutun 17 12 13-18 lokal mau anak isi Hana. 18 sama. Satu. 19-21 21-19 22-19
Kita nunggu masih ya 22 sama dua puluh tiga sama. Dua puluh empat, dua puluh dua. 22, 24. Dua puluh lima, dua puluh tiga. 23, 25. 23 Ah, itu. Ah. 27, 23. 24, 27. 25, 27. 26, 27. 28, 27. 29, 27. 27, 29. 29 sama. 29 sama. 29 sama. 29 sama. 29 sama. 29 sama. 29 sama.